Upin, Ipin, balik cepat. Dah senja ni. Dah sampai? Reti pula korang balik awal. Opa, Cikgu Jasmine cakap kalau balik lewat selepas maghrib, nanti kena tangkap hantu. Betul ke? Taklah. Mana ada hantu? Cikgu Jasmine cakap macam tu sebab nak suruh korang balik awal untuk sembahyang maghrib. Oh, saja je Cikgu Jasmine ni. Kan Ipin? Betul. Opa, lepas maghrib nanti, boleh tak kita orang pergi surau? Tak adalah dia buat kenduri doa selamat. Boleh. Korang nak pergi dengan siapa? Ehsan, Fizi, Mail. Mail mana? Alah, Mail RM2. Yelah. Dah. Pergi mandi cepat. Lepas tu semayang. Baik, Kak. Lepas ni Opah nak pergi rumah Nek Som untuk beberapa hari. Kau berdua jangan nakal. Baik, Opa.